Hi, Assalamualaikum guys. Nice to meet you for this week. Okay, so this week we have a video for the lab. Okay, so before that, I want to say happy fasting to all of you. And I hope that you are in a good condition to watch my video today. So today I would like to teach you a new software. The name of the new software is the Canva. There are a few of you or maybe you tak pernah dengar pun software ni. So I want to introduce you a new software. So what is this software? This software is used to create a poster. Okay, so why I teach you this software? Because as you can see in your assessment, you have a lab assignment to write. So lab assignment 2 asks you to create a poster about the hygiene. Okay, about the hygiene during the COVID. So now I want to teach you the simple software that you can use to create your poster. So if you don't want to use Canva, so you can use the Photoshop if you're familiar with the Photoshop. So up to you which software you want to use to complete your lab assignment too. Okay guys, sila scan this code untuk attendance week 6 lab class. Okay, actually this week is a week 7. Okay, saya dah buat benda ni, saya guna je lah. Okay, so minggu ni adalah minggu week 7. So, okay, so now, so please go to Google and you type the Canva. You type the canva.com. Okay, you type the canva.com and you should sign up first. Okay, so just use the sign up with the Google because all of you have the Google account, right? So sign up with the Google. Okay, and then you choose the account Google that you have inside your account. So I want to use this one. Okay, click. And then it will sign up for you. Okay, so what will you be using Canva for? Kalau awak letaklah student. Okay, kalau saya letak teacher. Okay, so saya klik teacher. So yang ini tak payahlah, you skip saja. Okay, so start your first design. So let's go guys. Okay, so popular for teacher and student. So hari ni saya nak ajar awak buat post. So klik je poster. Okay, dia dah klikkan untuk awak. So inilah rupakan Canva. Canva ni, okay, Canva ni dia based on online. Okay, dia design semua online. Lagi kita tak perlu nak install dalam kita punya PC. So jimat kita punya Mac. Mari. So kat sini dia ada ajarlah tutorial create your first design. Welcome to Canva. To start designing, choose a template, add photo, upload your own and so on. Okay, so nanti last kali you akan publish or download. Okay, ini adalah Canva. Okay, so inilah bentuk dia. So nampak kecil kan, sebenarnya yang senangkan awak kalau Photoshop dia leceh tau. Dia kena klik sendiri, kena cut sendiri semua. Kalau dalam ni saya dah try, memang best gila. Okay, so you drag and edit, drag and edit. So dia juga ada dah siap-siap kat sini sebenarnya tau. Dia ada bagi awak template dekat sini. Okay, you bila klik je nampak tak? Dia keluarkan semua ni. So you boleh edit the template. So you boleh carilah template. Okay, dia ada banyak template yang boleh digunakan. So contohnya macam ni. Okay, prevent the spread of the COVID-19 step, wash hand, prevent avoid touching your nose and so on. So dia dah bagi awak yang ni. Tapi saya untuk assignment awak saya nak awak create your template sendiri. Okay, so saya tak nak lah, ini senang sangat untuk awak. Okay, ni yang bawah ni. So saya tak nak lah nanti you punya kerja saya nampak source from where. So saya tahu you guna template yang dah sedia ada. So saya tak nak benda ni berlaku. Okay, okay, kalau you nak back balik, okay, saya back balik tekan sini je. Undo, okay, kita back to the
orang kata dia blank page poster. Okay, saya nak awak namakan your punya poster ni depan your full name. And then saya nak awak letak nama penuh awak lah. And then just tulis lab assignment tu. Okay, dah klik. So ini contoh you punya blank blank space. Okay, kalau rasa kalau kecil sangat macam tak puas you nak letak apa-apa ni. Apa? You nak letak picture semua kecil sangat kan, you tak nampak, you boleh tipe dekat Zoom ni. Okay, so 25 besar sikit. Kalau tak puas lagi, you boleh pergi 50. Okay, so you nampak. Okay, nampak? Okay, kalau nak edit, kau nampak cantik ke tak cantik, turunkan dia punya size. Ini dia. Okay, so ini template. Okay, selain template, you ada foto-foto yang free lah. So, saya nasihatkan awak, tolong jangan guna yang ada, orang kata ada queen punya mahkota ni. Okay, tak boleh. Sebab apa kalau you tengok eh, kalau saya tarik benda ni kat sini, tak cantik gambar awak. Sebab ini semua adalah pro. Sebenarnya kalau nak gunakan gambar-gambar yang cantik-cantik dalam ni, kebanyakannya adalah pro. Bila sebut pro, you kena beli. So, kita tak perlu guna benda ni. Kita tak perlu. Okay, kan tadi saya masukkan kan. So, kalau nak tekan, kalau nak delete, just klik kanan, tekan delete. Okay, itu masuk dia. So, kalau you nak cari picture apa-apa, you cari yang ada tulis free-free ni. Tengok eh, saya letak free, nampak cantik dia you punya picture. So, kalau you nak cari, you boleh carilah kat sini kalau ada lah. Okay, kalau ada contoh you nak cari house ataupun you nak cari COVID virus. Contoh, okay. COVID virus. Okay, kita tengok ada tak? Ni ada yang free-free ni. Nak cantik ke? COVID-19 gitu. Okay, so ini you boleh edit lah. Okay, cara macam mana you nak bawa ini ke sini, you just click je 2 kali. Dah. Lepas tu you just bawa ke mana awak nak, and then you juga boleh kecilkan, dan you juga boleh guna efek yang ada kat dalam dia. Okay, background remover tak boleh sebab dia pro. You boleh guna color mix ke, ikut awak lah. Okay, benda-benda ni you boleh orang kata you boleh try sendiri. Okay, filter pun ada, kau nak you nak epic ke, festive ke, semua-semua ni lah. Okay, you boleh try sendiri nanti. Okay, adjust ni, adjust color brightness ni. Kalau gelap sangat, you boleh terangkan picture tu and so on. Color crop macam biasalah. Crop ni kita boleh potong. So, bila you tekan crop, you tarik je. You nak sampai mana picture tu. Nak besar mana. Gitu. And then tekan done. Kan senang tu. Okay, you bawa ke atas COVID-19. Nampak? Okay, dah cantik dah. Itu contoh-contoh picture lah. Pastikan you nak cari picture yang tulis free ni. Okay, free ni. Kalau yang ada mahkota tu, sila elakkan guys. Sila elakkan. Okay, nampak? Pandangkan je. Bila nak apa virus punya gambar yang cantik-cantik, dia pro kan. Sebab apa ni nak pro? Sebab dia suruh awak beli. Okay. So, rather than you cari kat sini, you juga boleh buat search dekat your punya kata, your punya Google. Okay, you boleh search. Okay, you boleh search kat sini. Search nak gambar apa? You nak search gambar corona virus picture. Okay, you boleh carikan image. You boleh download daripada sini kalau you nak gambar yang cantik. Okay, ada juga PNG kat sini. You boleh je pergi. You dah biasa-biasa, you dah biasa kan edit-edit ni. Okay, kalau you ni, kita tengok ini dia tak free lah. Nampak PNG tu ya. Kita tak nak macam ni. Saya tak nak macam ni. Okay, so pandai-pandai lah awak cari picture dia. Okay.
Okay, COVID. Okay, so next ini adalah elemen-elemen yang awak boleh gunakan. Banyaklah elemen, boleh ada frame, you boleh ada coronavirus pun ada, tapi dia jenis yang ni semua free lah. Ni semua free, nampak? Ha, you nak guna, ini pun boleh jadi coronavirus juga ni. Ha, you tarik je, letak kat sini. Gitu. So, kat sini awak boleh transparency kan dia. Ah, nak nampakkan dia macam ala-ala gitu, ala-ala. Ada tak ada? Ada tak ada gitu. Ha, ikut awak. Ikut keserasian awak. Okey, yang ini kan macam dia duduk depan kan. Macam ni you nak dudukkan dia ke belakang. You tekan dia position, tulis backward. Tu. So you boleh nak ada tak ada? Ada tak ada gitu. Nampak tak? Dah siap dah awak punya. Cepat kan? So semua ada dekat sini. Okay, sebenarnya you boleh test. Ini teks dia. Teks ni bolehlah. Contohnya you nak, orang kata you nak try. Tulisan dia dah cantik. Design dia dah cantik. Okay, contoh saya bawa ke sini. Saya klik satu dia. Dia bawa ke sini kan. Okay, tulisan dia dah cantik. You just klik je dua kali. And then you highlight, you buatlah. How to avoid apa? Contohnya kalau saya ni, okay, yang bawah saya tak nak guna, saya padamkan. Okay, buangkan. Nampak? How to avoid? Okay, ini saya ni atas. Saya buat ni turun. Ni cara nak buat tu turun ni. How to avoid apa? Gitu. So saya nak letak how to avoid COVID-19. Saya kecilkan. Okay. Macam tu. Okay, tu cara dia lah. Kalau you nak edit semua. So video tak payahlah sebab you nak buat. You nak buat, orang kata you nak buat poster. Bukannya nampak pun video tu bergegak ke tak bergegak, tak payah. Okay, so ini adalah background. Tak perlulah awak terkial-kial nak cari dekat internet. Kalau you nak guna background kosong pun boleh. Nah, nampak dah cantik. Okay, nak gunakan background macam ni ke, you boleh pilih sama ada you nak kosong ataupun you nak bergambar. Okay, ni gambar biru ni lah. Nampak? Dah cantik dah guys, dah cantik dah kita punya poster. So saya tak kreatif sangat, saya rasa you all lagi kreatif. So elakkan background dia you gunakan colour yang ya Allah kalian cerah gila ataupun crowded dengan gambar. Selalunya background kita akan gunakan yang kosong macam ni cantik. Tapi jangan pula awak letak yang ni. Oh serabut weh. Jangan, okay, ni very very serabut. Okay, very very serabut, saya tak nak. Sebab saya tak tahu nak baca mana. Saya nak tengok belakang tu ke, saya nak tengok apa sekarang ni. Tu so hati-hati bila pilih background. Semua tu ada markah eh. Okay, so saya nak pilih background yang mana cantik. So yang ini. Dia macam biru-biru kan. Dengan COVID sekarang ni, biru-biru gitu. Okay, so you boleh buat. Next, you boleh upload juga gambar. Okay, apa-apa contohnya you nak upload gambar virus tadi kan. Gambar virus yang cantik. Okay, so saya klik ni. Bagi tak free. Macam bagi free. Oh, dia bagi free. Okay, boleh. Kalau warna merah ada tak? Dia kena pandai cari eh. Kalau tak pandai cari tu yang berbayar tu, yang masalah tu. Dia akan bagi. Oh, nampak dia bayar. Mantap lah, saya nak bayar. Saya nak free je. Okay, download. Let's go download. Of course, download for free guys. Okay, so saya dah ada icon ni. And then, saya pergi balik dekat saya punya ni. Saya punya Canva. And then, just upload an image. Here, icon this one. Okay. Tu nampak? You click je. Dia dah upload untuk awak. So awak tekan je dah boleh guna dekat sini. Nampak? Nak betul-betul nampak betul-betul je virus tu. Okay, gitulah. Gitulah cerita dia.
Okay, kalau you nak separuh je nampak ni, ala-ala ni, you boleh tekan position, letak kat backward. Nampak? Okay, so kita pekatkan balik. Macam tu. Ha, gitu dekat belakang gitu macam tu. Okay, so how to avoid COVID-19. So gitulah. So elemen ni bolehlah awak buat macam-macam. You nak letak, dia ada banyak tu elemen ni. So you boleh gunakan frame. Contoh awak nak gunakan frame. Okay, you nak gunakan frame. Okay, nak cantikkan. Kalau nak guna komputer pun boleh. Okay, tapi ni sebab virus tak perlulah kita gunakan komputer, guys. Okay, so contohnya saya nak letak yang ini dekat sini. Bawa je tarik macam ni, nampak? Okay, and then saya besarkan. Okay. So, yang ni kita boleh letakkan dia position backward. Okay, bila dia duduk dekat backward. Okay, sekejap. Kita ada benda ni. Okay, kita buat lagi ni dulu. Kau nak design macam ni lah. Kita buat satu-satu. Contohnya saya nak jadikan dia macam orang kata header lah. Okay, kalau saya nak tukar color dia, you klik gambar ni, you pergi dekat sini. So, you boleh tukar color dia jadi ini ke. You nak tukar color dia sebagai color apa? Color hitam. Tak lawa. Macam ni ke. Nice. Okay, ikut ke, ikutlah your punya orang kata, your punya creativity. Okay, saya rasa awak lagi kreatif dari saya, betul tak? Okay, ni kurang sikit. Nampak how to avoid. Okay, how to avoid. Okay, kan? Okay, kalau nak besarkan tulisan ni, you boleh pergi sini lah. Nak besarkan tulisan ke, you boleh pilih kat sini. Nak tukar font pun awak boleh cari dekat sini. So ikut, ikut kesesuaian awak. Okay, dia bergerak. Okay, how to avoid. So saya rasa saya nak warna putih lah. Ni nak tukar colour dia, colour font dia. Okay, kalau awak rasa awak macam nak, orang kata nak transparency kan dia lagi tu. How to avoid. So, how to avoid coronavirus, COVID-19. Ini saya cara dia lah yang awak boleh buat. Okay, saya tak cantik pula, saya buka pula. So, ni cara-cara dia. So, yang ni aku buat apa kat sini? Saya naik atas. So, saya naik atas kan benda ni. Oops. Klik ni, saya position dia backward. Tu, nampak? Ni cara-cara dia lah. Cara-cara nak buat. Nak buat poster. Okay. So, bolehlah buat macam-macam. Contohnya kalau how COVID, contohnya you nak first stay at home. Okay, kita nak buat stay at home, saya nak letakkan gambarnya macam ni. Okay, contoh saya nak letakkan macam ni. Okay, tarik je kat situ. Okay, kecil kan? Okay, nampak macam ni kan? Jangan risau. So, you boleh cari foto yang awak nak guna kat sini. Contohnya foto home. Ada tak foto home yang free-free ni? House ke? Carilah kat sini. Nah, ni semua pro. Okay, ni ada free. Okay, saya guna. Nampak? Saya masukkan dalam ni. Nampak dia terus masukkan, tak perlu lagi awak nak edit ke apa ke. Letak je kat sini. So kalau you rasa home tu macam ke tepi sangat, you boleh tarik. Okay, cara dia macam ni. Lepas you masukkan gambar kan. Kalau tiba-tiba you masuk gambar, dia jadi macam ni. Tak cantik kan. So you klik je dua kali and then you drag je sampai mana gambar tu awak nak. And dia masukkan dalam frame.
Ada siap. Okay. So dia suruh apa? Stay at home. Okay. Letak text. Letak text. So saya nak body text. Kita buat ayat sikit please. Stay at home. Okay. Kalau kita tak nak home ni, please stay at. Okay. So tulisan tu saya nak ubah dia. Tulisan yang cantik-cantik ciwi ke. So tulisan tu warna putih nampak tak? Warna putih. Ada orang hitam. Cari color yang boleh macam orang kata memang kena lah. Kalau ada picture tu, dia kena hati-hati cari tulisan dia. Okay. So tulisan dia saya nak besarkan. Saya nak besarkan 64. Tu. Besarkan sikit. Please stay at. Gitu. Kalau faham, please stay at house ataupun please stay at home. Okay. So kalau you nak gerak-gerak kan, kalau you nak gerak kat mana-mana, kalau you gerak satu, dia gerak ni tau. So you tak nak lari benda ni, betul tak? So apa yang you boleh buat, you klik kat sini, you tarik je. Okay, pastikan semua dalam ni telah di highlight. Baru you boleh gerak ke mana-mana tanpa apa orang kata, tanpa jejaskan dia punya di design, nampak? Okay, gerak ke mana-mana. Okay, kalau nak kecilkan pun boleh. Gitu. So semua akan sama size. Tu. Ni contoh-contoh nak buat poster. Kalau you rasa macam tak puas, kecil lah macam tak puas kan. You besar kat sini. Oh, besar sangat guys. Okay, you besarkan 50 je. Just nice. About how to avoid COVID-19. Kalau you nak buat tulisan ni sendiri pun tak ada masalah. Okay, senang sahaja. Okay, ini apa yang saya telah hasilkan. Ni apa yang telah saya hasilkan lah. Okay, menggunakan benda-benda yang ada di dalam Canva. Okay, so kalau you nak guna shape pun boleh. You pergi di element. Okay, you cari. Kalau stiker ni, stiker dia bergerak-gerak lah. Okay, so kalau you nak cari shape pun dia ada juga. Dia ada juga shape. Okay, ni semualah objek-objek. Always with you, together forever. Ni boleh gunalah ni semua free. Ni semua free. So, kalau you nak lagi gempak, ni lah. Ni macam orang kata. Okay. Tu bisa nampak. Please stay at home. Kan cantik tu. Letak kat sini. Okay. Oh gitu guys. Memang terbaik. Okay. Gitu. Dia bersinar. Okay, dia bersinar kat sini. So, ikut kreativiti awak. Ikut kreativiti awak. Saya tak kreatif, buat kreatif. So, shape ni kalau nak tengok semua, you click je see all. Selalunya shape ni yang diletak dekat dalam ni adalah free. Okay, contohnya awak nak gunakan shape tangan ke. Click je. Ni. Kecilkan saiz dia. You nak tunjuk apa sebenarnya? Ikut awak. Okay, you boleh pusingkan dia. Okay, bagi penyataan kat diorang. Stay at home. Okay. Ini saya share dia. Okay. Stay at home, bersinar. Okay, ni contoh-contoh nak buat poster dengan senang tanpa guna Photoshop. Photoshop you nak cutting lah, you nak crop lah, jenuh weh. Tapi kalau you dah familiar dengan Photoshop, you boleh guna. Okay, contohnya saya nak buat bingkai. Kecilkan, saya kecilkan dulu. Nak buat bingkai, kena kecil biar nampak sikit. Okay, contohnya you nak letakkan, orang kata you nak buat frame. Nampak?
Eja-eja je. Kita tarik. Dah ada frame guys. Tarik lagi. Sekali nak tukar color frame ni macam halah je kan. Okay, you boleh tukar color. You click je dekat gambar, boleh tukar color. Don't worry, boleh tukar color. So color saya nak letak biru. Tu. Jadi, so kalau tangan ni kalau awak nak tukar color pun boleh guys. Okay, same backward. Okay, tadi kan macam saya gerakkan tak boleh, saya nak tekan apa pun tak boleh kan. Okay, macam terkunci. So, sebabnya yang ini awak tak hantar ke belakang. Pastikan you pergi klik dekat sini, send backward. So, nanti semua akan timbul. Okay. Send backward. Semua akan timbul. Allah lari. Okay. So, nampak tak? Okay, kalau tak boleh tekan yang ini, hantar je semua send to back. Okay. Yang ini, kena pandailah. Send backward. Tu. Baru boleh bergerak semua. So, itu cara-cara dia. Okay, send backward ke, send forward, pandai-pandailah. Siapa ke depan, siapa ke belakang, pandai-pandai adjust. So saya nak tukar tangan saya ni, macam tak cantik dia kali ni, saya nak buat warna putih. Gitu. And then tangan saya ni, saya nak buat transparency. Okay. So inilah dia Canva. So you boleh buat apa yang awak nak, very very best. Memang terbaik. Saya buat benda ni pun saya dah dah tak nak dah guna Photoshop. Buat Photoshop susah, leceh. Okay. So you boleh carilah. So pastikan apa yang awak cari tu mesti free. Janganlah awak letak yang yang ada crown tu. Kalau ada tu okay, tak cantik gambar awak tu nanti. Dia akan letak kat situ pro. Okay, gambar awak akan pecah, tak cantik. Okay, ni contoh-contoh dia. Okay, ni yang saya dah hasilkan. Okay, kalau nak simpan, you just tekan je. Save. Okay, dia akan save kan. Okay, kalau you tak percaya, you pergi dekat home. Okay, you pergi dekat home. Okay, dia akan tengok yang kita buat tadi. Your design. Ni dia. Dia tengah generating. Banyak sebenarnya Facebook post and so on. So you boleh cari dekat dalam ni. Okay, so nak buat video pun boleh lah guna ni. Klik je. Tekan je. Ini design kita tadi. Okay, contohnya kalau hari tu you tak dapat idea. You nak, orang kata you nak rehat sekejap. Pastikan you ingat you guna, orang kata you guna email yang mana. Sebab kalau you guna email lain, yang ini akan hilang. So kalau tak ada laptop pun guna handphone pun boleh sebab dia online. Okay. So ni cara-cara dia tadi. Ingatlah. Okay. Position semua. Position ni yang selalu awak kena gunakan lah. You nak backward ke to back. To back tu, backward tu belakang. To back tu, to back kepada siapa. To front kepada siapa. So try and error je. Jadi ke tidak macam tu. Okay. So more ni. You nak cari more ni tak ada benda. Okay, more ni tak ada apalah. Ni adalah application and integration. So you just gunakan benda-benda ni. Upload tadi saya dah ajar kan. You tekan je upload and image. Cari je kat mana gambar awak and then open. Okay, kalau nak masukkan elemen apa-apa, okay, klik je sekali saja dia akan masukkan dalam your punya design. Tu nampak. Tepi sikit. Gitu. Frontliner kita. Okay. So ni contoh-contoh dia lah yang awak boleh buat.
Okay, pastikan jangan guna template yang ada ya. Template yang ada tu dia ada kat bawah tu. Template yang ada kat bawah ni mesti dia akan tulis something dekat bawah tu. Okay, dan dia kunci kan. Kalau awak ni nak kuncikan you punya design pun boleh. Tak nak orang ambil design awak sesuka hati kan, you nak watermark. Boleh, tak ada masalah. Okay, so awak nak buat design by Nisa. Contoh contoh. Aku nak kecil je kat bawah tu. Kecilkan tulisan saya. Omboi kecil sangat. Okay, bawa dia ke bawah. Okay, so saya klik kat sini, saya kuncikan dia. So tak ada siapa yang boleh buka selain awak. Okay, ni maksud dia. Nak gerakkan benda ni pun tak boleh. Kalau you rasa dah perfect dekat sini, so terus you kuncikan. Kuncikan. Memang dah perfect, you tak nak. Kalau tiba-tiba awak nak, orang kata awak nak buka balik, senang saja. Kan ada kunci ni. So tekan je sini. Open. Baru boleh edit. Okay, kalau nak delete, klik je sini. Tekan delete dekat keyboard. Boleh. Ataupun you nak klik kanan, tekan delete. Pun boleh. Okay, kalau you nak guna ni banyak kali, you boleh control C, control V. Okay, bawa je mana-mana. Nampak? Sama je keedahnya dengan yang selalu kita buat tu. Okay. Ni contoh-contoh dia. Okay guys. So kalau tu dia suruh buat hygiene kan. So adalah selalunya adalah dia punya description sikit. Please stay at home ni. Kat bawah ni you buat description ni. Contohnya macam ni. Kalau nak buat description, just guna je body text this one. Tak dekat bawah ni ke kat tepi ke. Ni dia. Okay. Apa. So pandai-pandailah adjust dia punya, orang kata. Dia punya kebesaran ni. Okay, kebesaran picture-picture yang ada. Okay. So apa, please stay at home. You bagilah apa contoh-contoh dia. Description dia apa, please ada description. Okay, contoh-contoh yang ada. So kalau ni you boleh refer lah design-design yang ada dekat internet. And then you boleh tengok. Tengok je lah, jangan guna template-template. Kalau nak tengok template-template, you boleh refer kat sini. Macam mana dia buat? Okay, macam ni dia buat. So inilah salah satu cara macam mana nak buat poster. Okay, buat poster. Tengok je lah template yang ada. Tapi jangan guna template tu, buat sendiri. Okay. So ini saya kecilkan. Okay, contohnya macam, dah cantik. Cantiknya. Contoh. Okay, cantiknya saya punya. Okay. So next, apa yang perlu awak buat? Awak pergi ke sini. Print poster ni, you tekan download. And then you kena cari JPEG. Okay, klik JPEG. Size ni memang tak payah ubah. Kita just tekan download sahaja. Okay, dah nampak dia dah download. And then saya open. Tada! So sebenarnya yang design-design ni boleh dikecilkan lagi. Boleh dikecilkan lagi. Okay, kalau banyak, orang kata banyak information yang awak nak letak, you boleh kecilkan semua grafik-grafik yang ada dalam tu. Dan pastikan jangan crowded sangat dengan dengan orang kata dengan ayat. Ayat tu make it simple. Janganlah panjang sangat ayat tu. Okay, kalau nak tunjuk menggunakan picture lagi cantik. Itulah poster sebenarnya. Okay, poster kalau you banyak sangat ayat, you pun tak nak baca. Selalunya poster ni kita buat untuk menarik perhatian orang untuk berhenti dan baca. Tu dia. So saya nak awak hasilkan poster yang
saya tertarik untuk tengok dan saya tengok dari jauh pun saya nampak apa apa maklumat yang utama yang awak nak sampaikan dekat dalam ni. Kalau ni how to avoid COVID, so please stay at home. Itu adalah salah satu maklumat yang sangat penting untuk kita bagi tahu dekat audiens kita macam mana nak tangani COVID. Ha, ni contoh-contoh yang saya buat tadi. Yang saya buat tadi lah. So dah hadir dah satu Japan. So macam mana awak nak hantar assignment ni dekat saya. So awak boleh gunakan word. Okay, you boleh gunakan word. Okay, buka word awak ni cara macam nak hantar eh. So pastikan you letak full name, your name, your class, okay, group class. Okay, so name, group class semua. So apa yang perlu awak buat, you kena insert the picture. Picture apa? Kat mana awak letak tadi? Okay, so saya letak tadi kat sini. Okay, saya nak gunakan saya punya cantik tu. Ni dia. So ini poster awak and then hantar dekat saya melalui Google Classroom. Okay, name dengan group class sahaja. Okay, dah siap. Okay, ini untuk words untuk saya ni. Okay, pastikan you letak kat dalam ni, okay. So you kena hantar guna words. Okay, so ini yang awak dah hasilkan, design by Nisa. So pastikan you design by siapa yang dekat bawah ni untuk menentukan awak buat sendiri. Okay, so lepas awak dah ada JPEG, pastikan dia .jpeg picture. So dah ada benda ni, awak boleh orang kata awak boleh masukkan dia dalam words. Okay, you type dia words. Okay, nanti saya akan bagi template words ni lah. Saya akan bagi apa dekat awak, saya akan letakkan awak, suruh awak isi name, your full name dan juga group class. Okay, so dekat bawah ni you letakkan your punya insert picture. Saya dah ajar kan macam mana nak insert picture dalam words. So cari kat mana awak simpan tadi. Tak salah saya simpan kat sini. Oh no, saya simpan dekat sini. And then saya nak gunakan yang saya dah design tadi. Okay, tak cantik sangat eh, bodoh gila. Tapi tak apa. Okay, you type ni, nama dengan ni dah settle. Okay, nanti dekat bawah saya akan letak rubrik yang ini. Okay, saya akan bagi awak rubrik. Okay, rubrik ni you boleh refer. You boleh refer rubrik ni. So, untuk dapatkan markah tinggi, nampak? All graphic are related to the topic, semua-semua ni you boleh refer kat sini untuk dapatkan 10, 10, 10. Markah penuh dia 30. Dari sini saya akan ambil 3%. Okay, untuk poster ni. So, ini adalah lab exercise 2. Okay, lab assignment 2 sebenarnya 3% daripada ini. So COVID-19's awareness, produce a poster on how to educate people to take care of their hygiene during COVID-19 pandemic. Use Canva to show your creativity. Submission can be online on any platform. So saya akan gunakan platform Google Classroom. Show grading rubric to students. So saya kena tunjukkan ni lah. So yang ini awak kena letak dekat dalam ni nanti. So saya akan bagi template ni eh. Saya akan bagi template ni dekat awak. Okay. So ni yang pertama. So apa yang awak perlu hantar kat saya ada dua nanti dekat dalam Google Classroom. Awak hantar yang ini. Saya nak awak savekan words ni menggunakan format yang selalu saya gunalah. Your full name tu apa nama awak penuh. Lepas tu underscore lab assignment to. Okay, ni yang pertama. Dan yang kedua yang awak perlu hantar kat saya, ada dua benda yang awak kena hantar dekat Google Classroom. Saya nak awak hantar sekali dengan JPEG ni. So ada dua benda yang awak kena hantar untuk lab assignment yang kedua. Okay,
So itu saja. So saya rasa untuk Canva ni, untuk awak boleh saya rasa awak boleh try sendiri. Okay, you boleh try buat sikit-sikit, Okay, nanti bila awak kena hantar poster ni, sebabkan dia melibatkan creativity, so saya nak bagi awak 2 minggu untuk awak siapkan poster awak. Okay? 2 minggu. Okay, so itu saja. Kalau you nak cari balik, you pergi dekat home. Okay, itu saya. Okay, you nak cari balik, you pergi dekat home, dia akan tunjukkan your design. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu saja. Thank you very much. Okay, so sila scan QR code yang saya akan bagi nanti. Okay guys, sila scan QR code ini. This is QR code for out from my class, for the lab class. Okay, so assalamualaikum guys. Selamat berbuka. Okay, bye. So hari ni saya tak suruh awak ikut sekali. Saya nak suruh awak main-main je dengan Canva ni dulu. Okay, and then saya akan upload assignment untuk awak. Okay guys, bye. Assalamualaikum.